Dalam video kali ini, kita akan semak pasal 5 transfer Chelsea yang gagal di bawah Roman Abramovich. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So, hari ni kita nak semak sikit pasal transfer yang gagal di bawah Roman Abramovich. Okay, sebelum tu macam biasa, subscribe dulu dekat Pala Bola News ni. Pala Bola News ni akan start beroperasi pada minggu depan, iaitu pada bulan Julai. Kita akan menampilkan berita harian bola sepak, berita-berita terkini dalam bola sepak lah. Subscribe dulu, okey? Nanti next week kita akan start buat video. Macam kita semua tahu, Roman Abramovich ni telah pun keluar daripada Chelsea. Dia ni terpaksa menjual Chelsea disebabkan konflik antara Rusia dan Ukraine. Macam apa tahu lah, Roman Abramovich ni adalah orang Rusia. Bukan saja dia ni orang Rusia, tapi dia ni ada hubungan yang rapat dengan Putin. Bukan Putin tu, Putin lah, Putin, Presiden Rusia tu. So bila dia ada hubungan rapat dengan Vladimir Putin, lagi dia ni pun di-ban lah. Dia punya harta pun disekat, dan segala yang berkaitan dengan dia pun dihalang. So itulah membuatkan Chelsea ni agak susah itu. Nak bayar duit pun tak boleh, nak bayar gaji player pun tak mampu, nak beli player pun tak mampu. Sampai nak pergi jauh-jauh tak boleh naik flight, kena naik bus sebab tak ada duit nak beli tiket. Sedih betul ya Chelsea ni. Dan akhirnya dengan berat hati, Roman Abramovich ni pun terpaksa lepaskan Chelsea. Sekarang Chelsea sudah dimiliki oleh satu pemilik di Amerika Syarikat, iaitu Todd Boehly. Walaupun secara rasminya telah bermula rejim pemerintahan Todd Boehly di Chelsea, tapi kita kena tengok juga rejim pemerintahan Roman Abramovich. Macam apa semua tahu, Roman Abramovich ni memang suka banyak duit banyak dekat Chelsea ni. Sebab sebelum Roman Abramovich main dekat Chelsea ni, Chelsea bukan macam ni lah. Chelsea dulu adalah tim yang biasa-biasa je. Tapi lepas kedatangan Roman Abramovich, dia spend banyak duit dekat Chelsea. Sampailah Chelsea bertukar daripada kelab belasan kepada kelab yang sangat kuat lah ni. Sangat kuat. Boleh lah kuat. Last season menang UCL. Bukan last season lah, last season Real Madrid lah kan. Dua last season dia pun menang UCL. So bila Roman Abramovich ni dia dah spend banyak duit kan, mestilah dia beli banyak player. Dan dia juga pecat banyak jurulatih. Tapi dalam banyak-banyak player tu, kita nak pilih 5 transfer yang gagal di bawah Roman Abramovich. Nombor 5, kita ada Khalid Boulahrouz. Boulahrouz ni dia beli daripada Hamburg, iaitu kelab Jerman, dengan harga 8.5 juta euro sahaja. Pada 21 Ogos 2006, Chelsea telah mengumumkan yang mereka ni dah dapatkan Khalid Boulahrouz. Waktu tu jurulatih Chelsea adalah Jose Mourinho. Dan Jose Mourinho ni dapatkan dia sebab nak tambah barisan pertahanan dekat Chelsea lah. Sebab waktu tu walaupun Chelsea dah ada defense yang sangat kukuh, seperti John Terry dan juga Ricardo Carvalho. Dan walaupun Khalid Boulahrouz ni tak jadi pilihan utama untuk awal-awal main pun, tapi dia ni diberikan kepercayaan oleh Jose Mourinho. Dia dapat main banyak game jugalah. Awal-awal lah banyak game. Tapi disebabkan beberapa injury, dia ni dapat kecederaan dekat lutut, kecederaan dekat bahu dan kecederaan macam-macam lah. Membuatkan dia ni terlepas banyak perlawanan dan terpaksa habiskan banyak rawatan di hospital. Membuatkan dia ni tersisih. Dah lah dia ni pemain baru main, lepas tu banyak injure pula. Hang boleh bayangkan lah apa yang jadi lepas tu. Memang dia ni tak dapat main lah. Bila dia balik daripada kecederaan, dia ni memang tak diberikan kepercayaan langsung lah untuk main kat atas padang. Dan dia pun di-loan ke Sevilla. Tapi malam juga dekat Sevilla dia tak dapat main juga. Dapat main 6 kali je. Dan lain kali bila habis tempoh peminjaman dia dekat Sevilla, Chelsea ni terpaksa jual dia lah. Sebab Chelsea memang tak mau guna dia dah. Tapi dia jual dengan harga separuh dekat kelab Jerman juga, iaitu Stuttgart. Dan macam tu lah Khalid Boulahrouz ni dibeli dengan waktu tu kira 8 juta tu mahal lah. Tapi nak buat macam mana Mat? Tentu ada Terry dengan Ricardo Carvalho. Dua-dua ni defense solid. So memang kita tak boleh nak salahkan Boulahrouz jugalah, walaupun dia ejek kan. Tapi ada cerita menarik pasal Khalid Boulahrouz ni. Sebab Khalid Boulahrouz ni awal-awal dia main dekat Chelsea, entah dia dapat nombor apa. Dia ni seorang defender, defend tengah. Tapi tiba-tiba dapat pakai nombor 9 dekat Chelsea. Hantar tak nombor 9 tu tanda sebagai seorang striker lagi-lagi dekat kelab Chelsea. Dan nombor 9 yang dipakai oleh Boulahrouz ni adalah nombor peninggalan Hernan Crespo dekat Chelsea. So ramailah mempersoalkan pasal apa lah dia pakai nombor 9 kat Chelsea kan. Dan dengar cerita dia kata tentu nombor tu je ada, dia bubuh kat dia. Nombor 88 ada, nombor 45 ada, nombor 9 juga dia bubuh. Aduh, pening tu ya Chelsea ni. Dalam kali dia free kat Chelsea. Nombor 4, kita ada Andy Shevchenko daripada AC Milan. Chelsea ni pelatih Shevchenko ni dah lama dah. Mula-mula dia main dekat Dynamo Moscow. Lepas tu dia main dekat AC Milan dan jadi star kat situ sebelum dia pindah ke Chelsea. Dan dia ni telah sah pindah ke Chelsea pada 28 Mei 2006. Dan bila dia pindah ke Chelsea tu memang hype gila lah. Waktu tu dia transfer dengan nilai 30 juta euro. Tapi sebelum tu benda yang menarik adalah Chelsea ni telah menawarkan total harga 76 juta euro dekat AC Milan. Dia pun bayar sedikit duit dan juga bagi Hernan Crespo dekat AC Milan. Tapi AC Milan tak mau. AC Milan nak duit dan nak loan je Crespo tu. Dan Shevchenko pun dia pindahlah ke Chelsea dengan harga 30 juta euro.
Waktu lah ni 30 juta euro mat dapat murah, tapi tentu mahal mat. 2006 30 juta euro. Boleh katakan lah ni lebih kurang 100 juta euro lah. Bila dia pindah ke Chelsea, dia ni memang diharapkan untuk jadi pengepul utama serangan Chelsea lah. Tapi lalah kali tak jadi mat. Lalah kali tak jadi. Ranak habis dekat Chelsea. Pemain yang telah skor 127 gol daripada 208 game untuk 9 ni telah berjaya skor 9 gol saja daripada 48 game bersama Chelsea. So memang benda ni menjadikan lah. Dan lah kali dia pindah balik ke 9 dengan loan dan pindah ke sana, tapi melingkup juga. Aku time tu kecil lagi lah, tapi lah ni duk tengok lah klik-klik dia main dekat Chelsea kan. Memang melingkup mat. Dia ni memang tak ada confident gila dekat Chelsea. Aku boleh katakan dia ni lebih kurang macam Timo Werner lah dekat Chelsea. Tapi Timo Werner ada speed. Shevchenko dia ada speed juga tapi slow sikit. Macam tu lah. Nombor 3, kita ada Fernando Torres daripada Liverpool. Fernando Torres adalah the best number 9 yang pernah aku tengok lah. Bagi aku dia adalah the best number 9 yang aku pernah tengok. Biar pilih nak kata Ronaldo R9 ke best dia, tapi aku rasa typical number 9 memang Torres lah the best. Sebab Torres ni adalah seorang striker yang ada speed, yang ada size, dan dia ni juga boleh dribble. Lepas tu dia ni selalu berada di tempat yang betul dan di masa yang betul. Dan macam apa semua tahu, Fernando Torres ni dia telah membentuk gandingan yang hebat bersama Steven Gerrard dekat Liverpool. Dan dengan permainan dia yang sangat hebat dekat Liverpool, dia telah dapat banyak anugerah dekat Liverpool. Tapi anugerah individual lah, bukan kelab. Dekat kelab dia tak menang apa-apa. Dia pernah tersenarai dalam PFA Team of the Year. Dan yang paling baik aku rasa adalah dia pernah tersenarai dalam FIFA Pro SI lah. Kira dalam anugerah Ballon d'Or tu, dia masuk first 11. Dan dia telah tercalon pada musim 2007-2008. Tentu memang kira peak dia lah. Dan Fernando Torres ni dia perform dekat Atletico Madrid, tapi dia pindah ke Liverpool disebabkan Atletico Madrid ni tak ada duit. Dan bila dia meletup dekat Liverpool, jadi seorang striker yang sangat berkelas sebelumnya di bawah Rafael Benitez. Chelsea ni pun Chelsea time tu kira memang kaya lah. Dia pun kira ni tengok play perform sikit, dia pun nak beli kan. Dan mereka ni sebenarnya dari awal lagi mereka nak beli Torres. Tapi mereka baru dapat waktu Januari 2011, 31 Januari, Chelsea telah berjaya mendapatkan Fernando Torres dengan harga 50 juta euro. Dan itu adalah kehilangan besar untuk Liverpool lah. Lagi-lagi bila mereka gantikan Fernando Torres tu dengan Andy Carroll. Dan kedatangan Fernando Torres dekat Chelsea ni memang disambut dengan baik lah. Fan-fan Chelsea pun memang sayangkan dia lah. Memang seronok gila lah bila dia main. Sebab Fernando Torres ni adalah striker yang boleh katakan antara tertajam dalam EPL lah. Dan dengan transfer yang mahal, rekod British Waktu tu adalah harga ke-6 termahal yang dibayar oleh Chelsea. Waktu tu adalah harga ke-6 termahal transfer yang pernah dibayar waktu tu. So memang expectation tinggi lah untuk Torres ni. Tapi lalah kali melingkup dekat Chelsea. Dan ni tak ada confident. Tiba-tiba positioning dia hilang, speed dia hilang. Dan tiba-tiba Torres yang berpengalaman main dalam EPL bersama Liverpool, tiba-tiba hilang performance dia dekat Chelsea. Dan anda dapat tengok lah setiap kali lawan Liverpool, play-play Liverpool memang baran dengan dia mat. Aku ingat lagi Daniel Agger yang banyak tattoo tu kan. Balon dia, siku dia, kepala dia. Gangster mat. Tapi mungkin dia anggap dia ni sebagai pengkhianat lah kan. Tapi tak boleh lah nak kata pengkhianat. Biar pergi ada lah nak pindah kan. Tapi pengkhianat kau. Tapi dia pindah pergi Chelsea menang banyak cup. Menang UCL, menang Europa League, menang FIFA Club World Cup. Dekat Liverpool walaupun pencapaian dia sangat hebat dekat situ, tapi tak menang apa-apa cup. Mungkin dia nak dapatkan cup kan dekat Chelsea. Tapi sayang lah performa dia dekat Chelsea tak naik. Walaupun transfer dia ni dikatakan gagal dekat Chelsea, tapi ada satu momen yang paling penting dalam sejarah Chelsea yang Torres ni telah hasilkan, iaitu momen di mana semifinal ketika Barcelona lawan Chelsea. Apa ingat dah game tu? Walaupun dalam game tu kita boleh katakan Chelsea ni memang underdog gila lah, kena balon bertubi-tubi. Messi, Fabregas, Iniesta, Xavi semua bully Chelsea macam tu je. Tapi lalah kali miracle terjadi. Chelsea tetap berjaya mengalahkan Barcelona time tu. Barcelona time tu memang kuat lah. Dan jaringan kemenangan tu dijaringkan oleh Fernando Torres, telah mematikan semangat Barcelona langsung lah. Dan tu adalah momen terbaik Torres bagi akulah dekat Chelsea. Apa rasa momen apa lagi yang terbaik untuk Torres dekat Chelsea? Aku rasa itulah. Tapi walau bagaimanapun 20 gol daripada 110 game untuk Chelsea boleh dikatakan sebagai gagal lah untuk seorang striker yang berharga 50 juta euro time tu. Nombor 2, kita ada Romelu Lukaku daripada Inter Milan. Lukaku ni adalah seorang pemain muda dekat Chelsea dulu. Dia pindah dekat Chelsea dengan harga 12 juta euro daripada Anderlecht. Bila dia pindah ke Chelsea tak dapat main. Tapi aku ingat lagi waktu pre-season tour dekat Asia, dia pun main kat Malaysia. Lukaku main lawan Malaysia. Dan Lukaku ni bila dia tak dapat main dekat Chelsea, dia ni pun loan lah ke beberapa kelab. Dia loan dekat West Bromwich Albion. Time tu aku ingat lah, dia score hat-trick dalam last game dalam EPL waktu lawan Man United. Waktu tu West Brom comeback, seri 5 sama dengan Man United. Waktu tu Lukaku memang perform gila lah. Bila dia perform macam tu kan, Chelsea ni macam tak confident lagi. Macam patah lah, Chelsea ni suka loankan player. Dia pun loankan pula ke Everton. Bila loan ke Everton, dia perform juga dekat situ.
Tapi Chelsea dengan cerdiknya telah menjual dia dekat Everton. Dia jual dengan harga 28 juta euro sahaja. Tentu boleh kata mahal juga kan. Tapi bila dia pindah ke Everton, dia ni memang perform gila kat situ lah. Memang meletup lah tentu. Dan dia ni menjadi seorang striker yang sangat matang dekat Everton. Tapi macam apa tahu lah, dia ni bukan jenis suka kritik orang dekat Man United dengan Chelsea je. Bila aku selidik dekat Everton pun dia ada kritik jurulatih Everton juga. Tentu jurulatih Everton adalah Ronald Koeman. Waktu tu Everton takut dia hilang sebab ada rumor mengatakan Chelsea nak beli dia balik. Dan ada beberapa kelab pun nak dapatkan dia. Everton tawarlah kontrak baru dekat dia, tapi dia tolak. Tentu Everton kuat jugalah sebab dapat top 5 dekat EPL, dapat masuk Europa League. Tapi Lukaku ni macam marah sikit lah sebab Everton ni tak dapatkan player-player dengan harga yang mahal. Maksudnya tak dapatkan player-player berkualiti dengan banyak lah sebab nak masuk EPL kan. Dan bila jadi macam tu, dia tak mahu sabur kontrak dan dia mempersoalkan lah pasal apa Everton tak belilah. Pasal apa tu macam dia cakap banyak lah. Kalah kali dia pindah ke Man United. Sebab Chelsea tentu tak mau beli dah, tak idea beli dah. Jadi Man United beli dah dengan harga 75 juta euro. Bila dia pindah ke MU, dia fail. Bukan fail total lah, fail sikit lah. Dia ni boleh kata okey lah dekat Man United kan. Tapi mungkin dia naik berat badan, dia score sikit gol. Dan first touch dia tak pernah elok. Itulah buatkan dia gagal dekat Man United dan dia pindah ke Inter Milan. Dan bila dia pindah ke Inter Milan, dia revive balik career dia. Bila dia betul-betul perform dekat Inter Milan, Chelsea main balik lah. Chelsea kata, weh sorry lah, kami silap hang, kami underestimate hang, kami nak beli hang balik ni. Tolonglah main kat kami sanggup bayar dengan harga yang mahal. Lukaku pun katalah, aku memang sayang hampa daripada kecil lagi. So dia pun pindahlah ke Chelsea dengan harga 100 juta euro. Bila perpindahan dia 100 juta euro ke Chelsea ni, tak sampai 100 lah, 97 juta. Bila transfer dia sampai 100 juta dekat Chelsea ni, dia ni menjadi pemain dengan total transfer yang paling mahal dalam sejarah bola sepak, mengatasi Neymar. Tapi Neymar ni transfer dia dua je, iaitu Santos ke Barcelona dan Barcelona ke PSG. Dan Lukaku ni banyak transfer kan, Chelsea ke Everton, Everton ke Man United, Man United ke Inter, Inter ke Chelsea. So memang total dia lebih daripada Neymar lah. Tapi kedatangan dia dekat Chelsea ni, kita boleh katakan, aku bukanlah nak kata dia ni gagal, tapi dia ni banyak timbulkan masalah. Tapi memang kita tak dapat nampak Lukaku yang macam dekat Inter Milan, dekat Chelsea. Dan salah satu sebab dia tak boleh perform adalah taktik Tuchel lah. Taktik Tuchel tak sesuai dengan dia. Dalam total 26 game dalam season ni dia main bersama Chelsea, dia hanya skor 8 gol sahaja. So ni memang gagal lah untuk seorang transfer dengan harga 100 juta euro. Dan nak menambah buruk lagi, dia ni kritik Tuchel pula. Dia kata taktik tak sesuai dengan dia dan dia kata dia nak balik ke Inter Milan. Memang jam mat. Benda bila hang dah jadi profesional, hang tak boleh lah sembang dekat interview, hang tak boleh lah bagi kat media sosial. Hang sembang dekat petinggi kelab lah kalau hang nak pindah kan, betul tak? Tapi dia ni buat satu kesilapan yang besar. Dia buat macam tu, dah lalah kali terpaksa minta maaf balik kat Tuchel, minta maaf kat semua teammate. Tapi lepas tu dia jarang dimainkan lah dekat Chelsea. Dan bagi aku sayang jugalah dia tak perform dekat Chelsea kan. Sebab aku ingat dia akan berjaya lah pecahkan kutukan nombor 9. Walaupun dia ni bekas player Man United, tapi aku tak dendam dengan dia lah. Aku suka dia sebab dia ni adalah typical striker yang suka main guna strength. Dan shooting dia memang mantap lah. Tapi aku tak tahulah kedatangan Lukaku dekat Chelsea ni adakah betul-betul Tuchel nak, ataupun Chelsea yang nak sendiri beli. Sebab kalau tengok betul-betul taktik, memang tak sesuai mak Lukaku dengan Tuchel punya taktik. Tak tahulah macam mana kan. So nombor 1 pula, nombor 1 pentekar siapa dia? Keeper legendaris Chelsea, keeper yang akan sentiasa diingati. Boleh dikatakan sebagai seorang manager juga dekat Chelsea, iaitu Kepa Arrizabalaga. Kepa Ariza, betul kan? Arrizabalaga, betul ya. Kepa Arrizabalaga ni telah pindah ke Chelsea daripada kelab Athletic Bilbao dengan harga 80 juta euro. Chelsea telah trigger release clause Kepa ni dengan harga 80 juta euro untuk dapatkan dia. Kepa dapatkan dia ni disebabkan nak gantikan Thibaut Courtois lah yang pindah ke Real Madrid. Tapi kalau aku tak silap tentu, kalau aku silap betul kan lah, aku rasa Thibaut Courtois pindah ke Real Madrid lagi murah lagi daripada dia. Dan Chelsea ni buat satu raja cerdik lah, beli dengan harga yang sangat mahal. Padahal boleh je cari keeper yang berkualiti dengan harga yang murah lah. Aku bukanlah nak kata Kepa tentu tak berkualiti. Kepa tentu boleh katakan antara prospek keeper yang sangat hebat jugalah dekat Sepanyol. Tapi dengan harga 80 juta euro memang payah mat, tak payah beli mat. Tapi kalau hampa nak tahu, player-player Athletic Bilbao ni memang susah gila nak pindah. Sebab Athletic Bilbao ni mereka ada satu tradisi, mereka ni tak boleh beli suka-suka. Mereka ni kalau aku tak silap, mereka ni ada jenis certain player je yang boleh main dengan kelab mereka, yang berdarah tanah mereka ataupun yang berkait dengan mereka. Kalau aku silap, sorry lah, betul kan lah. Dan itulah disebabkan mereka ni tak dapat beli banyak player. Mereka ni memang susah nak lepaskan player. Itulah disebabkan bila ada orang nak dapatkan player mereka memang mahal. Dan Kepa ni pun pindahlah ke Chelsea dengan harga 80 juta euro. Bila dia pindah ke Chelsea, awal-awal ni kira okey sikit lah. Tapi dalam satu game waktu Carabao Cup, waktu tu Chelsea lawan Man City, Kepa ni buat hal mat. Maurizio Sarri ni suruh dia keluar, dia tak mau keluar.
Siap dah gaduh lagi. Maurizio Sarri kira macam panah habis lah. Hamai lah coach tu suruh hang keluar tapi hang tak mau keluar. Tapi kalau ikut rule, kalau coach suruh keluar, player tak mau keluar, that's okay lah. Kira tak ada masalah. Memang player boleh ada hak tak kalau tak mau keluar padang. Tapi tu boleh katakan agak kurang ajar lah kan. Hang langgar arahan jurulatih. Tapi lepas habis game, Maurizio Sarri bagi tahu, dia kata macam misunderstanding lah. Dia bagi tahu, dia kata, aku ingat kawan tu injured, aku nak bawa keluar dia lah. Tapi bila habis semua tu, Kepa pergi minta maaf dekat semua orang. Pasal apa kalau misunderstanding Kepa pergi minta maaf? Mungkin memang Kepa tak mau keluar dan Maurizio Sarri pun panah, tapi depa ni tak mau besar-besarkan keadaan. Dan Kepa ni sejak tu, memang jadi lock lah. Banyak buat kesilapan, banyak lepaskan gol-gol mudah, banyak bagi masalah dekat pertahanan Chelsea. Contoh macam tengok Manchester United tu. Aku sembang-sembang Manchester United. Contoh macam Manchester United, Harry Maguire kan. Maguire buat silap, De Gea boleh cover. Tapi kalau Kepa buat silap, siapa nak cover dia? So memang susah lah. Dan statistik pun telah menunjukkan dalam 80 game dia telah bolos 96 gol. Lebih daripada 1 gol dalam setiap game. Memang teruk lah. Dalam 80 penampilan bersama Chelsea, hanya 26 game saja dia boleh catatkan clean sheet. Kurang daripada 50%. Maksudnya lebih kurang 1/4 saja dia catatkan clean sheet. Lebih 3/4 tu semua bolos. Dan nak tambah buruk lagi situasi dia dekat Chelsea. Chelsea beli Edouard Mendy untuk gantikan dia. Dah lah lagi murah daripada dia. Lepas tu perform pula. Dan musim ni memang dia ni disisihkan gila lah. Boleh main 4 game saja dekat EPL. Dan dia ni dia katakan nak pindah keluar daripada Chelsea. Dan aku dengar kata kelab dekat Liga Perancis, OGC Nice tu nak beli dia. Aku rasa okey lah dia pindah ke kelab lain supaya dia boleh revive career dia. Sebab tahun ni kan World Cup kan, mungkin lah dia nak main kat World Cup kan. Tapi sayang lah 80 juta dibuang macam tu saja oleh Chelsea untuk dapatkan seorang keeper yang tak berkualiti. So hampa rasa siapa lagi player-player yang fail dekat Chelsea? Contoh macam Danny Drinkwater ke, Joan Sebastian Veron ke. Siapa lagi yang hampa rasa? Tulis kat komen, okey? Terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salehan. Assalamualaikum.